Joy. Kau tak larang gua jangan riudin. Hello. Hello. Paco. Baby, baby. Gimana? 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 Xiao mà lão qua lát nữa chẳng đi bên chẳng anh con bắp bên anh ta đây con là bắp mòn anh ta khi đua tan thì tót đây bên bắp bên cái tan bắp bên nó cọt tan rồi ok có quả nó bắp bên cái gì á đi bên ra nó bên đi yar ara talaga kan ten bora mo si padal na ta ten bora ngai no sialung me kan ya yor ke long bora ha chede lo do ma gwa ma che jin nokalong ngai jen ka ba fon ni al ken yam chang min ni kan ko ba bul ther chal bo ha jen ai lo da na ma ko ke ne ja nong jen ni ka lo da gwa ma bora gore nong ja ko mo yal gore Gora kacai kok, meta kamu. Meta kamu kel, meta kamu beka na peraska. Ah? Gora kacai gualong gora. No enggara. No? Cagualong gora. Aku boleh dengar cara buka. Aku. Tiada mesti benda baca udah. Kah? Dia baca udah. Kau bau ni, bau ni, bau ni. Lele rodu lakom guru. Ah? Lele rodu lakom, kau kom tidak ken? Lele rodu lakom. Ni kan? Ni. Jep jatia kacai. Dah ni kan? Ni. Boleh lele. Gua lele gua me. Gua me. Gua me hanyu itu. Ông ơi, vừa lúc chặt lại bây giờ. Quá lết luôn cơ. Lết thì đeo, giá lô ấy chạm lẹp luôn. Cao ngôn là mày. Nè mày còn đá nó phải nào. À, còn nữa cơ. Kau mempunyai nong kau sih? Kau kau macam ni nong? Nama jen kau mempunyai benka, mesti nen ka TV, la nyot kau kau mempunyai. Ayo, aku mau. Hey, ada macam cerdam ni mana? Cerdam kau? Cerdam ke sekian. Jauh pun tiada kau jen luar kan? Kau mdi nyur. Kau piat orang bukan. Pada aku sama mereka, aku sama mereka. Apa nak buat lagi? Aku sama berdua pantun. Miss point. Baik, kita ada cukup jangan. Mana ada siang aku? Jadi mana? Waktu enam. Hello. Malah, ya nanti, ini kau, ya malah. Ya nanti, kau bisa di sini. Kalau mau di sana, kau siang. Lagu nanti, siang kerja. Eh, ah, kau siang nanti, ayo. Siang nanti, ayo. Ia begini lah. Malpoint. Ya nanti, jadi kamar. Wei, wei ni. Ini nama gua.
Kau untuk kau telah terkesup, tiada banyak misi kamera nualip. Oh, untuk lah terkesup banyak. Jauh jauh, jauh. Eh, terlihat dengan kau ni, darah ni darah terlihat biasa. Oh, jangan jauh aku terkejut cakup kau ni cendera kau.